tengok tengok kita mop guna mop Norwex tau. Ini nama dia wet mop pad. Kita dapat gift tau pasal kita dapat sale lebih. So tengok kat atas ni dia punya bayang tu pun boleh nampak kat lantai tu. Bila bersih lah mop ni kan. Kita guna sekali je. Tak ada banyak kali basah pun. Sekali guna je. Kita tengok. Dia fleksibel eh. Dia boleh di tempat yang sempit juga. Tengok kan boleh. Corner balik. Corner and then masuk sini pula. Memang sangat bagus. Pergilah siapa yang tak grab. Okay, dia gosok lagi. Dia gosok lagi. Seronok lah. Kita nak berhenti pula guna. Guna mop Norwex ni. Lepas tu dia fleksibel. Dia 30 darjah. 30 darjah, okay. 360 darjah, sorry. Gosok-gosok sama dia. Gosok-gosok sama dia. Best kan, best kan. Ni bukan mop biasa eh. Ni mop luar biasa. Kalau nak dapat free macam saya, come lah join Norwex. Join Norwex RM85 je. And then, sharing is caring lah. Pasal Norwex. Nanti tak sedar. Tiba-tiba dapat free gift. Siapa sangka? Kan. Nak beli mahal tau. Satu batang mop ni bersama dengan dia punya pack ni, wet pack ni. RM391 bukan ahli. Ahli RM331.5. Tapi kita boleh je kalau siapa yang nak, kita boleh buat 3 kali installment. Lepas tu dah ada stick ni, beli je. Dry mop pad tu. Itu macam penyapu ataupun vacuum. Itu pun best gila. Flexible juga. Boleh gerak 360 darjah. Saya tak tahulah. Tak boleh berhenti lah guna mop ni. Okay, bye you alls.